Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala bukan sahaja memberikan bebanan tanggungjawab kepada kita di dalam beragama untuk mengelakkan diri daripada melakukan perkara yang mungkar. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan bersekongkol ataupun membiarkan kemungkaran itu berlaku juga. Sekalipun kita tidak melakukannya, ia juga merupakan satu kemungkaran. Yakni orang-orang yang membiarkan kemungkaran di hadapan matanya, yang mana kemungkaran itu mengancam keselamatan orang lain dan kehidupan bermasyarakat yang lain, lalu dia membiarkannya, itu juga merupakan satu dosa. Sekalipun mungkin dia bersalat, dia berpuasa, dia berzakat, dia menunaikan haji, tetapi jika dia membiarkan perkara yang salah, perkara yang dimurkai oleh Allah berlaku dengan pengetahuannya, sedangkan dia mampu untuk mengubahnya, lalu dia membiarkannya, maka itu merupakan satu kemungkaran yang kedua yang dia lakukan, yang membabitkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Quran mensifatkan tentang ciri umat ini. Apakah yang menyebabkan umat ini menjadi umat yang berjaya pada masa yang lepas? Apakah yang menyebabkan laungan hayya 'alas salah yang kita seru, yang kita dengar setiap kali azan, hayya 'alal falah, marilah menuju kepada kejayaan? Apakah yang menjayakan umat yang lepas? Al-Quran menyebut, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di kalangan kamu satu umat yang menyuruh kepada yang menyeru kepada kebaikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang falah, orang-orang yang berjaya. Maka dengan itu, tanggungjawab umat Islam dalam memastikan kejayaan masyarakatnya ialah peka terhadap apa yang berlaku di persekitarannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan selainnya, baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut, yang hadis itu kebanyakan kita menghafalnya, man ra'a minkum munkaran
falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman. Sesiapa di kalangan kamu yang melihat kemungkaran, maka hendaklah dia mengubahnya dengan tangannya. Jika dia tak mampu, maka dengan lidahnya. Jika dia tidak mampu, dengan jantung hatinya. Yang demikian itu merupakan selemah-lemah iman. Yakni selemah-lemah iman apabila tangan tidak mampu, lidah tidak mampu, hati tidak menyukainya, lalu kita meninggalkan majlis yang mungkar itu ataupun kesalahan tersebut. Dalam mengubah dengan tangan, bukan semua orang mempunyai kuasa. Mengubah dengan tangan dan berarti mengubah dengan kuasa. Di dalam konteks negara kita, ada pihak yang telah diberikan kuasa untuk mengubah hal ini. Pasukan yang menjaga ketenteraman awam, PDRM, pasukan polis, SPRM, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Immigration, dan macam-macam lagi, pihak berkuasa agama, dan berbagai-bagai lagi. Ini mewakili makna mengubah dengan tangan. Di atas peruntukan kuasa yang diberikan oleh undang-undang, mereka hendaklah menunaikan tanggungjawab ini, dan ini merupakan satu kurniaan Allah kepada mereka yang bertugas seperti anggota polis dan seumpamanya, untuk membolehkan mereka mengubah mungkar dengan tangan. Hendaklah mereka menunaikan tanggungjawab ini seperti mana yang telah diamanahkan kepada mereka. Adapun bagi mereka yang tidak berkemampuan, yang tidak ada kuasa, mereka tak boleh mengubah dengan tangan, melainkan kita ada kuasa pada orang di bawah kita, jabatan kita umpamanya, ataupun kita ayah di dalam keluarga umpamanya, kita ada kuasa. Jika tidak, maka Nabi SAW menyuruh kita mengubahnya dengan lidah, yakni memberikan nasihat yang baik, memberikan teguran dan memaklumkan. Dan kita hendaklah pilih perkataan yang baik, kerana Al-Quran menyebut ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Serulah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan nasihat yang baik. Kita mungkin tegas, kita mungkin zahir tidak bersetuju, tapi agama tidak mengaki hamun orang lain. Namun kita mesti menyatakan kita tidak suka dengan kemungkaran. Kawan kita buat mungkar, sahabat kita buat mungkar, orang kampung kita buat mungkar, kita nyatakan ketidakpersetujuan kita di dalam hal itu. Jika tak mampu juga, kita tak mampu, nak cakap pun tak mampu, kita jangan bersekongkol dengan majlis yang mungkar, kita tinggalkannya. Jika tak mampu, maka dengan jantung hati, kata Nabi SAW. Adapun orang-orang yang bersekongkol dengan mungkar, dia tengok kesalahan, dosa besar yang mengancam, menyusahkan orang lain, dia lindungi pula, dia bantu untuk orang tu lepas daripada kesalahan itu. Kata Nabi SAW, la'anallahu man awa muhditha. Allah laknat orang yang melindungi penjenayah ke atas orang lain. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, membiarkan mungkar di dalam masyarakat bukan saja akhirnya merosakkan orang yang melakukan itu, tetapi kembali kerosakan itu kepada diri kita. Kita cakap dalam konteks masyarakat negeri ini dan juga di Malaysia ini. Di samping soal rasuah, di samping soal-soal yang lain sudah banyak kita cakap soal tempatan kita. Dadah umpamanya. Jika ada orang yang terlibat dengan dadah, jual dadah, kita kenal ya, kita tak mau beri laporan
melaporkan kepada pihak berkuasa, sebab barangkali ini merupakan pak saudara kita, jiran tetangga kita, kawan kita, takut esok bermasam muka. Akhirnya yang jadi mangsa ialah anak-anak di kampung kita. Bila budak-budak ataupun anak-anak ini sudah terlibat dengan dadah, nanti dia bukan saja hisap dadah, dia akan mencuri, kerana dia tidak cukup duit untuk nak beli dadah. Kemudian dia akan mengganas. Bukan saja rumah orang, motosikal orang hilang, tabung masjid pun pecah. Tapi kita, sebahagian kita, mungkin tidak semua, ada yang tahu yang terlibat dengan dadah di kampungnya. Dia datang pergi balik ke masjid, dia kata aku tak jaga tepi kain orang, dia biarkan. Sedangkan itu adalah jenayah. Jika dia edar dadah, dia hisap, itu soal diri dia, itu pun membahayakan orang lain, apatah lagi jika dia mengedarnya. Sama juga dengan bahan-bahan yang membahaya yang lain seperti ketum. Apabila ada penjual ketum dalam kampung sehingga boleh dijual secara besar-besaran, kita orang masjid tahu, yang orang bukan masjid pun tahu, dosanya sama. Apabila kita membiarkannya, kita tak mau memaklumkan, kita rasa kalau kita maklumkan nanti orang tahu kita buat laporan dan seumpamanya, susah kita saja. Akhirnya satu kampung ketagihan ketum. Lalu pelajar ponting sekolah, kemudian ada pelajar yang mencuri, tidak hadir, dan berbagai-bagai lagi. Bukan saja pelajar, termasuk orang-orang dewasa dan yang lain-lain. Maka ini adalah merupakan tanggungjawab yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Setiap kita dengan apa yang kita mampu. Tak mampu dengan kuasa, cakap, jangan. Tak mampu cakap, tinggalkan majlis. Anak kita nasihatkan, jangan sertai tempat-tempat yang mungkar. Tak mampu kita bertindak, kita boleh bagikan laporan kepada pihak yang berkuasa. Bukan mesti menunjukkan muka kita, tetapi kita kena peka kepada perkara yang salah yang mengancam masyarakat kita. Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala terkenal dengan puisinya, yang mungkin puisi yang menggambarkan ketinggian budinya dan tawaduknya dia. Kata Al-Imam Syafi'i, uhibbus salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim syafa'ah, akrahu man tijaratuhul ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'ah. Maksudnya, aku sayangkan orang yang saleh walaupun aku bukan di kalangan mereka. Ini tawaduk Imam Syafi'i, dia orang saleh. Aku harap dengan sayangnya aku pada orang yang saleh itu, aku mendapat syafaat mereka. Aku benci orang yang jual belinya maksiat walaupun kami sama-sama berdagang. Ini tawaduknya. Tapi maksudnya, orang-orang yang tahu kemaksiatan, walaupun kita mungkin ada kelemahan diri dalam maksiat, kita hendaklah peka dan melaporkan perkara yang mengancam masyarakat kita kepada pihak yang sepatutnya. Allah menyebut wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab. Maksudnya, bertolong-menolonglah kamu dalam kebaikan dan takwa. Jangan kamu tolong-menolong dalam dosa dan permusuhan. Bertakut-takutlah kamu pada Allah. Sesungguhnya Allah itu sangat pedih azabnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim
ala habibina sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala, amma ba'da. Fa ya ayyuhal ikhwatul mu'minun, usikum wa nafsi bi taqwallah wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah kita bertakwa kepada Allah. Hadis yang selalu kita baca yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, Nabi SAW menyebut, laisal mu'min alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i'. Maksudnya bukan orang mukmin orang yang kenyang sedangkan jirannya lapar. Riwayat Imam Bukhari di dalam Al-Adabul Mufrad. Masyarakat yang peka kepada apa yang berlaku di sekitarnya. Dalam kampung kita duduk, dulu kita banyak nilai-nilai yang positif. Kalau kita masak, lebih hantar ke jiran. Sekarang orang sudah hidup lebih bersendirian, banyak nilai-nilai yang baik kadang-kadang terlepas. Nabi SAW ingat bahawasanya setiap orang melihat kepada jirannya. Dalam hadis ni dia kata tak boleh kita kenyang, jiran kita lapar. Walaupun mungkin kita makan lebih, dia sebabkan pendapatan kita yang lebih, tapi kena pastikan walaupun jiran kita tak makan macam kita, tapi dia tak lapar, dia ada makanan. Jangan sampai kita ada makan, dia tidak ada makan. Demikian juga dengan makna yang lain. Jangan sampai rumah kita selamat, kita lihat di rumah jiran kita orang menceroboh, kita tidak melaporkannya. Ataupun kita tahu jiran kita terancam dengan beberapa ancaman, kita membiarkannya. Tentu kita bukan mukmin di dalam keadaan yang demikian itu, yakni bukan sempurna iman yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat dan salam kepadanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Ya Allah, ampunilah seluruh kaum muslimin, sama ada yang hidup ataupun yang telah mati. Ya Allah, berikanlah petunjuk, hidayah serta rahmat-Mu kepada kami sekalian hamba-hamba-Mu, terutama kepada pemimpin kami, Raja Pemerintah Negeri Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Ibnu Almarhum Tuanku Syed Putra Jamalul Lail, dan Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibnu Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail, serta kaum kerabat baginda, supaya sentiasa beramal dengan kitab-Mu dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkau lanjutkan usia baginda berdua dalam keadaan selamat, sihat sejahtera, dan dengan semoga dengan keselamatan dan kesihatan yang baik yang telah Engkau kurniakan kepada baginda berdua, terlaksananya pemerintahan yang adil lagi diredai oleh-Mu. Ya Rahman, Ya Wadud, Engkau semarakkanlah dalam jiwa kami kasih sayang kerana-Mu, sehingga terlaksananya cinta dan kasih yang Engkau redai. Engkau baikilah keluarga kami, anak isteri kami, saudara mara kami, jiran tetangga kami, dan seluruh mereka yang kami kasihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun.